Okey, macam tadi eh. Suap, pandang. Buka mulut, jangan buka mulut tu. Senyum dulu, senyum dulu. Haa, macam tu je. Yes. Ya, ya. Okey, suap, suap, suap. Yes, yes. Baik, senyum sikit eh. Senyum sikit, senyum, senyum, senyum. Haa, okey, terus buat, terus. Boleh tak? Dua-dua. Boleh tangan. Ambil ke? Mili, mili banyak mili. Ha ni. Tak tahu lah. Macam tak cukup tu. Tak ada lagi. Tak kawan, tolonglah kawan tu. Okey. Nanti kau pandang.